உணவில் பாபா என்னிடம் நாட்டி எவருக்கு ரப்பி இன்னி மசாலிய துர்வா அந்த ஞண்டு அணுகையு Rabbi inni masan ya durru wa anta rahmul rahim. Oh Tuhan, mihana li lidah na li ala. Tuhan, mihana li. Hati hana li ala. Lupike kedolu inga kedolu. Rabbi inni masan ya durru wa anta rahmul rahim. Oh, ya menang kepengahe yu. Urkob yuri jilta kagrak kedumuk. Pulung dah ekon tu, mereka tanya kagak tu, kagak tu kan? Ipo tu yang tengah, dia pakai tu, ipo ini, yang ke mana? Yang ke je, aku leh tu. Mana masih bayu, je, kaje belum aku leh tu, kaje belum bangat tegar tu, je belum aku leh tegar tu, tu bim tahu. Beri masya Allah, kaya luar biasa ni perayaan kanaju perempuan. Jadi soya tu urum laki dia cok, juli cok, juli sabo, dua bom, leh bom jadi cok, beri perlu ada ni cok.